Salam sejahtera, saya Jalaluddin Hassan. Dalam filem Lu Mafia Gua Gangster, saya memainkan watak sebagai King. Kami datang nak cari kotak ayam goreng yang lori sampah awak datang sini. Ada ke tak ada? Bagi kau 1.5 juta. Aku dah pasti musuh dan muslim. Ada kaitan dengan sindiket yang menjalankan kerja-kerja haram. Kalau lu mafia, gua gangster. Pantang mundur kecuali operasi Zero. Kepada peminat-peminat filem Melayu, jangan lupa saksikan Lu Mafia Gua Gangster yang pertama kali menampilkan kumpulan Zero. Moga tak boleh percaya. Sekarang ni seorang perlu terpercaya. Kalau kamu jumpa semula kotak tu, kami akan bagi ganjaran. Action. Ada kaitan dengan sindiket yang menjalankan kerja-kerja haram. Kalau lu mafia, gua gangster. Pantang mundur kecuali operasi Zero.